Jadi Islam dah ambil buat abad tu ya. Nabi SAW duduk di Madinah 13 tahun. Akidah aja. Asal mula-mula jadi Nabi ni, orang Arab tu selain daripada dia sembah selain Allah, dia macam-macam lagi. Dia berdoa dan minta kepada selain Allah. Dia bernazar kepada selain Allah. Dia bersumpah kepada selain Allah. Dia berlindung kepada selain Allah. Berlindung dengan jin. Kita hari ni tak berlindung dengan jin. Tapi takut sangat pula kat jin. Kalau dulu-dulu dia ingat jin ada kuasa sehingga boleh memberi perlindungan kepadanya. Hari ni kita pula lain. Kita anggap jin ada kuasa juga. Boleh memberi mudarat pada kita. Dia tuis sikit je kerja iblis ni. Tuis sikit je. Ya? Siapa lebih berkuasa? Kita ke jin? Kita khalifah, jin bukan khalifah. Pasal apa takut ke jin pula? Jin yang patut takut kita. Ya? Nak-nak kalau tuan-tuan pergi je Tok Bomo. Tak jumpa lah Tok Bomo. Kalau tuan-tuan Tok Bomo memang. Ya? Sakit jantung boleh kata jin. Betul tak? Tak jumpa lah. Kan? Kata dia tuduh jiran sana, orang sini. Mungkin tak semua lah. Ha? Siang jin eh? Kalau jin tu boleh saman, aku ingat dia saman dah Tok Bomo ni. Dulu-dulu jin berkuasa, boleh bagi perlindungan sehingga dia sentiasa meminta perlindungan daripada jin. Ya sahib hazal wadi, na'uzubika min syari hazal wadi. Wahai penjaga atau jin tempat ni lah, lembah ni, kami berlindung daripada kejahatan lembah ini. Ya, apa salahnya berlindung dengan jin, tapi kita percaya hakikatnya Allah Ta'ala yang beri perlindungan. Itu semua tu sebelah tu. Apa salahnya? Tak. Kita percaya hak beri perlindungan tu Allah. Depa ni hanya macam tak tahu dia panggil apa. Macam wasilah, macam perantaraan ataupun. Ini bermasalah. Ya. Lepas tu Islam dia kat awal-awal minta tolong dengan benda ghaib ni tak boleh. Wa annahu rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum raqa. Rasul Al-Jin ayat 6, Allah Ta'ala kata lelaki yang meminta perlindungan daripada jin, akhirnya mereka disesatkan. Sebab itu ulama kita antaranya Al-Qurtubi dan Tafsir mengatakan bahawa berlindung, meminta perlindungan atau bantuan atau seumpama daripada jin adalah haram. Sepakat para ulama, kalau tak sepakat pun majoriti lah. Mana tidak boleh? Allah Ta'ala kat awal-awal lagi. Oh, apa beza kita minta tolong atau kita baik dengan jin ni dengan kita minta tolong atau baik dengan polis? Jaga. Sama je. Tak sama. Ini benda zahir, ini benda gaib. Benda zahir ada ukurannya. Kita boleh tengok, kita boleh cek. Dia pun tak melibatkan kepercayaan. Benda gaib ni awak nak ukur macam mana? Awak nak validate macam mana? Ya tak? Dalam perkara gaib ni kita hanya disuruh meminta kepada yang maha gaib, Allah. Tak ada minta dengan jin, tak ada minta dengan malaikat, tak ada minta dengan ruh. Saya tak minta dengan ruh, Ustaz. Saya minta dengan orang mati. Minta dengan ruh lah tu. Orang mati, ruh lah. Kan? Mana ada? Nabi minta dengan Allah saja. Ayat Quran ajar kita minta dengan Allah saja. Dalam hal-hal yang sopam itu. Benda-benda gaib kan. Tapi minta sesama kita dah benda zahir-zahir, tak apalah. Allah Ta'ala kata, wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Tolong menolong sama kamu ya, dalam hal yang baik dan jangan hal yang buruk. Bolehlah sama kita dah hal yang kita boleh verify, kita boleh tengok, kita boleh benda zahir kan. Tapi benda-benda gaib mana boleh? Kita boleh minta duit dengan orang tapi tak boleh minta rezeki, kerana yang memberi rezeki hanya Allah. Kita boleh minta doktor rawat kita tapi tak boleh minta kesembuhan daripadanya. Ya. Kita boleh minta orang guide kita, pandu kita, ajar kita, beri bimbingan, tapi kita tak boleh minta hidayah daripadanya. Ada beza tu. Ya? Jadi dia very strict. Kenapa kita tak boleh semayang di kubur? Kenapa tak boleh semayang? Apa beza kubur dan tempat-tempat lain? Bumi juga. Pasal dulu-dulu penyembahan berhala bermula di kuburan. Kawan tu mati, dia buat gambar. Tak kat kubur. Mula-mula pergi hormat dulu, hormat dulu. Tunduk sikit, lama-lama sujud. Lalak jadi berhala. Jadi awal-awal lagi, tak ada semayang kat kubur. Kalau ada semayang jenazah, buat semayang jenazah lain. Dia tak ada rokok, dia tak ada sujud, dia kiam saja.
untuk doa kepada si mati. Semayang jenazah ni dia all about doa, all about prayers kepada orang mati. Tak lebih daripada itu. Sebab tu dia tak ada hal lain-lain. Ada tahiyat, tak ada. Ada sujud, tak ada. Rokok tak ada. Qiyam aja. Takbir baca Fatihah, selawat, doa pada mati. Assalamualaikum, assalamualaikum. That's it. Dia betul-betul untuk orang mati. Jenazah ni doa kepada dia tu. Ya. Tak support dengan semai-semai yang lain. Memang kita nak sembah Allah. Jenazah pun sembah juga. Tapi purpose dia tu untuk orang mati. Orang Arab dia ada tiga berhala yang besar. Al-Lata, Al-Uzza, Al-Manat. Tiga orang ni tuan-tuan, orang soleh jahiliah. Kerja dia ialah serve orang yang datang buat haji. Baik sungguh. Bila dia pun mati, dia pun buat berhala sembah dia. Jadi berhala-berhala ataupun asas kesyirikan ni memang daripada kuburan, memang daripada orang mati dan daripada roh. Sebab tu Islam benda ni dia very very ya, jaga sekali. Dia sungguh jaga. Sebab tu prinsip-prinsip am tentang kepercayaan, tentang akidah, tentang tauhid kita kena tahu. Ustaz ngajar apa pun, benda ni tak boleh stop. Dia kena sentiasa explain. Awak ajar tafsir, sentuh juga. Awak ajar hadis Nabi, sentuh juga. Awak ajar apa, fiqh muamalat. Kalau ikut muamalat ni, bab harta saja. Tapi saya ada lalu je bab akidah, tauhid, kepercayaan, prinsip-prinsip am berkaitan ketuhanan, kenabian, alam akhirat, roh, ghaib, mesti saya sebutnya. Ya. Nabi 13 tahun kat Madinah. Sorry, Nabi 13 tahun kat Mekah. Mana ada hukum hakam syariat? Hak ada semayang aja. Tu pun bukan semayang lima waktu. Semayang dua rakaat pagi, dua rakaat malam. Nabi jadi Nabi, terus difardukan semayang. Nabi jadi Nabi di Gua Hira kan? Iqra. Nabi terus balik, selimut. Terus turun ayat suruh semayang. Ya ayyuhal mudassir, kum fa'anzir rabbaka wa rabbaka fakazir wa kabir. Wa rabbaka fakabir. Tu Allah Ta'ala perintah semayang lah tu. Cuma ulama kata semayang pada waktu itu yang diwajibkan hanya semayang qiyamul lail. Dan ada teori lain kata dua rakaat pagi, dua rakaat petang. Tapi tak ada macam semayang lima waktu pada hari ini. Pasal agenda pada waktu itu bukan nak semayang. Tapi semayang kena ada. Pasal dia untuk menyembah Tuhan. Kan? Tahun ke sebelah kenabian baru Isra' Mi'raj. Setahun atau dua tahun sebelum Nabi hijrah. Maknanya Nabi dah jadi Nabi 11 tahun tuan. Baru semain waktu ni. Habis tu 10-11 tahun tu. Betul kepercayaan ni lah. Kepercayaan akidah. Ya. Yalah, member bukan satu hari dua hari. Semua bahala. Percaya pada jin. Percaya pada roh. Berkurun lah. Beribu tahun. Ingat senang. Tak makan masa. Ya. Poso-poso. Kat Mekah lah. Tak ada. Pasal dia fardukan di Madinah tahun kedua. Zakat di Madinah juga. Tapi basic zakat Allah Ta'ala sebut lah masa di Mekah tu. Sebagai preparation. Tapi kefarduan atau pensyariatan yang sebenar di Madinah. Haji lagi lah haji. Haji Nabi nak wafat dah baru pergi haji. Difardukan pada tahun 9 Hijriah. Nabi pergi haji tahun 10 Hijriah. Tahun terakhir Nabi hidup di situ. Dan meninggal. Pasal-pasal di Mekah nak bertuhat ni. Ya. Dan bila Nabi pergi ke Madinah, mulalah disyariatkan hukum akad ibadah. Di samping pemeliharaan akidah tetap berlaku. Jadi, Islam yang sebenar ialah berakidah ni dia very strict. Ya. Bawa khurafat je, close the door. Bawa syirik je, close the door. Explain.